Inilah cara menghilangkan masuk angin dan menghindari dari virus. Satu doang satu. Jadi apa? Jadi apa? Lebay yang mudah sekali. Baru sakit 60 oi. Namanya saja bahaban. Aman de bahaban de sakit. Buat berapa? Ah, udah. Nak kuat lepas. Aku jangan kena biati kata. Kau ada. Banyak ego kau. Aku lah banyak ego. Akal. Banyak Kuda. Wih, kalau kita ketang kopi di sebelah kanan tu. Hello. Cara mengusir corona. Cara mengusir corona. Gula. Tahan rezeki. Dikit lagi Dah ada bonus. Dikit lagi menuang itu. Lembut. Nak bayar ke tu sikit. Cakap tu sikit. Coba sikit. Lembut Sikit sakit sikit. Kadu ni pun. Sikit. Sikit. Ai gaya kena ni. Kadu. Sikit sakit tu sikit. Ai. Nona. Iya ni. Itu perlu. Ai nang dua ni muat. Mohon. Lagi. Nama ego kan? Nama ego. Bukan tu ni. Ego dah. Aku dah langsung ke penuh soal macam kebakaran tu terus ini. Ui, oh tanu. Dah dah buat dah sikit. Oh ego. Tadi gula ni kat kan? Ada tu tak ada. Tak ada. Kan? Aku ni pakai. Kau ni buat apa ni? Lu mabong mana? Kita lagi kan. Keluar. Jadi lah, ni aku puluh. Oi. Jadi lah. Ya. Ya, lu besar tu ah. Santai saja. Saya abang kita. Cara buat ni puluh. Mana? Gue ngeliat lah. Tinggal ke kacuk. Mana jual yang konter? Hijau juga counter. Muka kat ada ke? Muka okey. Apa? Ianya sakit tu ke pucuk yang sakit. Kamu tu bawah dia sakit. Aku tu kena air dia kena kempot, kena daging melipat tu teman-teman. Kenal dia. Ianya tu yang sakit. Sama daging kau dia. Yang di tengah-tengah dia. Yang di bagian tulang ni masuk pun. Bagian tengah-tengahnya. Jangan bagian tulangnya. Jangan tak. Tak luan puluh. Lepas ni tanya awak. Udah kes kini ai, bercika. Cepat lagi kat dia. Oi, tamu. Ilap aku dah bercika, apa pasal ke dah? Cepat lagi all.